perkara yang berlaku saat ini adalah pilihan daripada Allah dan takdir yang baik daripada Allah. Kita tidak mampu menentukan takdir kita sendiri kerana segala perkara yang berlaku dan akan berlaku ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu kita sebagai hamba Allah sentiasa berharap akan ketentuan yang baik daripada Allah dan memohon ketentuan yang tidak baik, takdir yang tidak baik yang akan ditentukan oleh Allah. Inilah hamba Allah. Sebab itu suatu hari Sufyan Ats-Tsuri, dia ditanya oleh muridnya, "Wahai guruku," dia kata, "aku melihat akan dikau menangis pada setiap malam. Walhal engkau adalah ulama yang besar pada ketika ini, dan engkau adalah di kalangan orang saleh." Apa kata Sufyan Ats-Tsuri? "Aku bukan takut dan menangis kerana dosa-dosaku, kerana dosa-dosa itu pasti akan diampunkan oleh Allah. Tetapi yang aku takutkan dan aku bimbangkan sehingga setiap malam aku menangis, kerana aku tidak tahu apakah saat sakaratul maut aku, iman aku dicabut oleh Allah atau tidak. Maka sebab itulah aku menangis setiap malam," kata Sufyan Ats-Tsuri. "Perkara yang aku tidak tahu atas diriku, tetapi dosa seorang hamba telah dijamin oleh Allah. Jika mana ia bertaubat kepada Allah, nescaya Allah akan mengampunkan dan menerima taubatnya. Tetapi tidak ada jaminan yang mana iman ini sama ada dicabut ataupun dikekalkan oleh Allah saat sakaratul maut." Dan inilah keresahannya orang-orang saleh yang tidak ada dalam diri kita. Selama hidup kita yang kita resahkan duit kita, selama hidup kita yang kita resahkan orang di sekeliling kita, selama hidup kita yang kita resahkan kemuliaan kita, selama hidup kita yang kita resahkan adalah kehidupan kita, tetapi kita tidak pernah meresahkan saat pertemuan kita dengan Allah. Kerana Nabi menyatakan kubur itu adalah awal tempat kita, dan seawal-awal tempat di akhirat adalah kubur, kata Rasulullah. Jika ia selamat di dalam kubur, nescaya perjalanan seterusnya dia akan selamat, kata Nabi. Wa illam yanju, Nabi kata, jikalah dia tidak selamat di dalam kubur, dia tidak najah di dalam kubur, dia tidak berjaya di dalam kubur, maka perjalanan seterusnya, kata Rasulullah, dia dalam keadaan kebinasaan. Saya bertanya dengan diri saya, dan kalian bertanyalah dalam diri kalian, bilakah saat dan waktu kita pernah rasa keresahan saat kita balik kepada Allah, apakah iman aku ini masih ada atau akan dicabut oleh Allah? Tidak ada siapa yang mengetahui perkara itu.
Sebab itu Nabi memerintahkan kepada kita supaya kita tidak meninggalkan doa ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Orang yang ada sedikit rasa takut di dalam qalbunnya, dalam hati sanubarinya, tidak akan sekali-kali ia meninggalkan doa ini seperti mana yang telah diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi jika di dalam hatinya tidak ada perasaan ketakutan saat ia sakaratul maut, maka dia tidak akan mempedulikan doa yang telah diperintahkan oleh Rasul ini. Dia tidak akan memandang akan apa yang pernah diperintahkan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad. Dia tidak akan memperdulikan apa yang telah diperintahkan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad, kerana ia terlalu bangga dengan apa yang pernah ia buat. Tuan-tuan, jika amal yang kita buat ini ditimbang dengan nikmat yang ada pada kita, Allah mengatakan la tuhsuha. Kamu tidak akan boleh hitung nikmat yang ada pada kamu. Ibadat yang kita buat, semayang yang kita buat, puasa yang kita buat, zikir yang kita buat, jika ditimbang dengan satu nikmat yang Allah berikan kepada kita, apa kata Allah? La tuhsuha. Nescaya engkau tidak boleh hitung dan kau tak boleh timbang. Seorang hamba Allah yang telah membuang kesombongan dalam diri dia. Tuan-tuan, dalam kuliah saya selalu sebut pasal sombong ini. Dan sombong inilah satu perkara yang susah untuk kita buang dalam hati kita. Kenapa saya selalu berpesan tentang sombong? Kerana saya sendiri belum berjaya membuang sifat itu. Jika saya sendiri tidak berjaya untuk menjadi orang yang merendah diri kepada Allah, maka apa yang disebutkan kepada kita oleh Sayyidina Rasul tidak akan sekali-kali akan masuk syurga orang yang ada di dalam hatinya walau sebesar zarrah sombong dan riak. Bermakna peluang itu tidak ada pada kita. Kita memang beribadah, kita salat, kita berpuasa, kita berzikir dan sebagainya, tetapi kesombongan kita semakin besar. Kita tidak sombong dengan harta kita. Kita mungkin tidak sombong dengan pangkat kita. Tetapi kita sombong dengan ibadat kita sendiri. Kita pernah sombong dengan amal kebaikan kita. Kita pernah sombong dengan apa yang kita buat. Kita rasa kita lebih baik daripada orang lain yang tidak berbuat amal saleh. Kita rasa kita lebih baik daripada orang yang tidak memakai jubah dan serban. Maka sifat kesombongan ini kita tidak sedar semakin lama semakin membesar. Dan sifat itulah yang menghalang kita besok masuk syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, rahmat Allah Ta'ala ini terlalu luas. Cuma pada siapa-siapa yang ingin mengambilnya. Rahmat Allah Ta'ala ini terlalu besar. Cuma pada siapa-siapa yang tidak memandang kecil akan rahmat Allah. Sebab itu tuan-tuan, kadang-kala kita berjaya untuk berbuat amal yang baik, tetapi sehingga kini kita belum berjaya meninggalkan amal kejahatan. Kita berjaya salat, tapi kita tidak berjaya membuang akan mazmumah yang ada pada diri kita semuanya.
Tuan-tuan, cinta dunia ini dilarang. Kenapa saya bawa perkara ini? Saya dan tuan-tuan sampai sekarang, kita tak boleh lupakan dunia dalam sembahyang kita. Walaupun mulut kita menyatakan takbiratul ihram, Allahu Akbar, akal dan hati kita masih sedang memikirkan dunia. Mulut kita masih memikirkan harta, perniagaan, kehidupan, dan semuanya berkisar di dalam salat kita. Kalau dalam salat kita masih memikirkan dan tidak mahu melepaskan dunia, apakah boleh kita lepaskan dunia di luar salat? Kalau dalam salat kita masih lagi peluk dunia, apakah kita boleh melepaskan dunia saat sakaratul maut? Kalau dalam salat kita tak mampu untuk melepaskan kehidupan ini dan dunia ini, walaupun saat itu kita sedang berhadap di hadapan Allah Rabbul Izzah, rupanya roh kita sedang menipu Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Macam mana ya masalah ni dan masalah ini. Dan kita tahu bahawa saat kita membaca Fatihah, Allah sedang menjawab setiap Fatihah yang dibaca oleh seorang hambanya di dalam salat. Tuan-tuan, sepanjang hidup kita, kita membohongi Allah. Kita rasa kita hebat. Kita rasa kita bagus. Kita rasa kita orang yang dekat dengan Allah dengan sujud dan rukuk kita. Tetapi kamu sedang membohongi aku, wahai fulan bin fulan. Kamu sedang menipu aku, wahai fulan bin fulan. Kamu sedang membelakangi aku, wahai fulan bin fulan. Kamu sedang mendahulukan akan dunia ini yang aku ciptakan dan kehidupan ini yang aku kurniakan kepada kamu. Walaupun sedang dan saat ketika engkau sedang menghadapkan dirimu kepadaku, tawajjahtu min haitsu syi'ta Allah. Kita masih menipu Allah. Kita masih membohongi Allah. Kita masih menindakkan Allah. Tuan-tuan, sampai bila? Tuan-tuan, sampai bila kita akan gagal dengan Allah? Sampai bila kita akan gagal dengan perkara ini di dalam kehidupan kita? Tuan-tuan, saya akan jumpa Allah dan tuan-tuan semua akan jumpa Allah. Saya tidak boleh menipu Allah dan tuan-tuan juga tidak boleh menipu Allah. Saat sembahyang kita dibentangkan di hadapan Allah, Allah menolak semua salat kita. Saat itu kita bertanya, di mana salatku ya Allah? Engkau telah membohongi aku.
walaupun lidahmu mengatakan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, tetapi engkau sedang menipu aku selama 70 tahun. Engkau telah menipu aku selama 60 tahun. Engkau telah menipu aku selama puluhan tahun. Jika kita tidak berjaya, tuan-tuan, nescaya kita tidak akan terus berjaya. Sebab itu, saya dan tuan-tuan akan menuju satu tempat yang dinamakan Liang Lahat itu. Tidak boleh tidak, saya akan lalui dan tuan-tuan akan lalui. Tetapi jika mana saya dan tuan-tuan melaluinya dalam keadaan sikap kita seperti ini dengan Allah, bolehkah kita selamat, tuan-tuan? Ada satu hamba Allah datang menemui saya. Ustaz, saya selawat banyak. Saya kata, alhamdulillah. Boleh tak saya dapat syafaat dengan selawat ini? Maka saya berkata kepadanya, selawat yang hakikat selawat itu adalah mengasihi orang lain. Inilah sebenar-benar selawat, kata Syekh kami. Jika mulut yang berselawat inilah mulut ini memaki orang lain, jika mulut yang berselawat inilah hati yang berselawat, hati inilah yang telah membenci orang lain. Tuan-tuan, apakah Nabi suka pada orang yang membenci akan umatnya? Orang yang kita benci itu adalah umat Muhammad. Orang yang kita maki itu adalah umat Muhammad. Orang yang kita berkelahi itu adalah umat Muhammad. Orang yang sedang kita bermusuh itu adalah umat Muhammad. Orang yang sedang kita benci itu adalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, pada pandangan tuan-tuan, adakah Rasulullah tidak bersedih saat kita membenci umatnya? Pada pandangan tuan-tuan, apakah Rasulullah tidak bersedih saat kita memaki umatnya? Apakah Rasulullah tidak bersedih saat kita memusuhi umatnya? Dan umatnya itu adalah ibu kita. Umat itu adalah kakak kita. Umat itu adalah abang kita. Umat itu adalah kawan dan sahabat yang pernah kita bersahabat dengannya. Dengan berlakunya suatu masalah, kita telah berkelahi dan bermusuh dengannya. Dan mereka semua adalah umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, jika kita inginkan kasih sayang Allah dan kasih sayang Sayyiduna Muhammad, belajarlah untuk mengasihi umatnya yang berada di sekeliling kita. Cubalah tukar kebencian yang ada di dalam hati kita, digantikan dengan kasih dan sayang. Insya-Allah Rasulullah akan memberi syafaat kepada kita. Rasulullah akan menemui umatnya yang tinggi kasih sayangnya pada sekalian umatnya di dalam kehidupan ini. Tuan-tuan, jika kita ingin balik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, saya suka membacakan hadis ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita, sab'un yajri ajraha lil abdi ba'da mautihi wa huwa fi qabrihi
7 perkara yang akan terus mengalir bagi seseorang hamba selepas kematiannya di dalam kubur. Apa kata Rasulullah? Allama ilman, iaitu ilmu yang pernah diajarkannya. Tuan-tuan, setengah orang berpendapat ilmu ni kita kena pilih. Yang ni, orang ni aku kena mengaji, orang ni aku tak payah mengaji. Tuan-tuan, silap. Guru saya kata, sifat kibir yang ada pada penuntut ilmu yang tidak kalian sedar. Kalian memilih akan orang-orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalian tidak sedar bahawa kalian adalah penuntut ilmu yang sedang sombong dengan rahmah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalian terlupa bahawa saat kita, zaman muda kita, Allah telah biarkan kita pada waktu ini dalam keadaan yang lara dan sia-sia. Tetapi kini Allah mengasihi kita dan Allah memberi ruang pada saat akhir-akhir dunia ini. Dunia sudah tidak lama, tuan-tuan. Jika ia boleh bercakap, dunia ini akan berkata kepada kita, aku sedang penat dan aku sedang sakit. Kalaulah ia boleh berkata-kata, ia akan bercakap dan menyeru kepada kita, janganlah kalian membuang masa, kerana aku sedang penat dan sedang sakit dan sedang saat sakaratul maut. Maka jadilah orang yang baik pada sisi Allah, kerana orang yang baik itulah yang akan diterima oleh Allah. Orang yang suka bertemu dengan hadrah Allah dan orang yang hatinya sentiasa mengharap rahmat Allah, mereka lah orang yang dikasihi oleh Allah saat pertemuannya besok dengan Allah. Tuan-tuan, kalau kita mengaji tauhid, bukan kita nak khatam kitab tauhid. Kita mengajilah kitab jenis apa sekalipun dalam ilmu tauhid, dia tetap ilmu yang sama. Tuan-tuan mengajilah kitab Bidayatul Hidayah, Risalah Tauhid, Aqidatun Najin, Umul Barahin. Ulama membahaskan perkara yang sama. Kalau kita mengaji ilmu tauhid, kita tidak boleh mentauhidkan Allah. Kita adalah orang yang gagal. Kalau kita mengaji ilmu tauhid sehingga sekarang kita masih tidak yakin dengan Allah, kita adalah orang yang gagal. Kalau kita telah mengaji ilmu tauhid sehingga sekarang kita tidak mahu berubah menjadi orang yang lebih baik, kerana kita melupakan tentang alamil barzah, kita adalah orang yang gagal. Maka ilmu tauhid yang ada pada kita akan menjadi fitnah besok di padang mahsyar.
Tuan-tuan, kita belajar Allah Maha melihat kan? Pernah tak kita rasa kita sedang diperhatikan oleh Allah? Ada hadis tak tuan-tuan? Ketika Jibril bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma huwal ihsan?" Kita dapat tak tuan-tuan benda ni? An ta'budallah ka'annaka tarahu. Ketika ia sedang berubudiah kepada Allah, ka'annaka tarahu, seolah-olah dia sedang merasakan akan hudurnya Allah. Kita belajarkan sifat wujud. Bila kita rasa wujudnya Allah, kita belajarkan sifat basar. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika engkau tidak merasakan keadaan itu, fa innahu yaraka, maka sesungguhnya dia sedang melihat engkau. Bila tuan-tuan kita dapat sifat 20 itu, tuan-tuan, kalau kita tahu tapi kita tak yakin, kita gagal dalam kubur. Kalau kita tahu tetapi kita tidak yakin, saat malaikat bertanya kepada kita, "Man rabbuka?" kita akan gagal untuk menjawab, "Allahu Rabbi." Kerana apa? Kerana di dalam kehidupan kita, kita bertuhankan selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita telah bertuhankan diri kita, kita bertuhankan harta kita, kita bertuhankan pangkat dan kemuliaan kita, sehingga kita lupakan Allah adalah Rabb kita. Benar tuan-tuan? Allah sebut dalam Quran, Allah kata, apa yang ada pada engkau ni semua dari Allah. Nikmat yang ada pada engkau ni, kata Allah, semua dari Allah. Nikmat yang ada pada kita, kata Allah, semua dari Allah. Tuan-tuan, Allah kata apa? Pada ayat seterusnya, bila engkau dapat malapetaka, kau cari Allah minta tolong. Tapi bila engkau dah selesai malapetaka, engkau dah selesai masalah engkau sekutukan Tuhan balik, kau sekutukan Allah balik. Tuan-tuan, Allah sebut dalam Quran perkara ini, dan perkara itu yang sedang kita buat. Masa kita susah, kita sakit, kita ada masalah, kita cari Allah. Tapi bila kita dah senang, kita dah sihat, kita dah selesai masalah, kita tinggalkan Allah. Tuan-tuan, ini yang kita buat sepanjang kehidupan kita. Dan Allah melihat setiap apa yang kita lakukan terhadap Allah Rabbul Izzah. Malunya kita, insan yang memakai serban yang putih ini dan jubah yang putih ini, meninggalkan Allah saat ia sedang sehat. Saat ia sedang senang, dia lupakan Allah. Saat dia susah, saat dia sakit, saat dia ada masalah, malu kita tuan-tuan dengan Tuhan. Malu kita tuan-tuan.
Malu kita dengan Allah. Tuan-tuan, saya sendiri, saya rasakan apakah saya boleh menyebut Allahu Rabbi saat malaikat bertanya dengan saya soalan itu. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita mengaji fiqh, biarlah kita dapat menyempurnakan syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita pandai pada fiqh, tetapi kita lawan Allah. Ramai orang alim besok dalam neraka. Ramai orang yang hafaz Quran dalam neraka. Ramai. Sebab Nabi kata akan sampai satu zaman Al-Quran itu di kerongkong mereka. Quran dah tak ada pada tangan dan kaki mereka. Zaman itu zaman ini tuan-tuan. Zaman yang Nabi kata fitnah itu berluas-luasa. Zaman ibu melahirkan tuan. Zaman orang kaya yang sombong dengan Allah. Zaman fuqara yang merungut dengan kefakiran mereka. Zaman orang yang ilmu itu diangkat pada keberkatannya. Zaman ini kita sedang laluinya tuan-tuan. Sebab itu, jika kita masih ada masa yang Allah berikan kepada kita, jangan tinggalkan majlis ilmu. Kenapa tuan-tuan? Walaupun kita tak dapat jadi orang alim. Saya bukan orang alim tuan-tuan. Saya orang bodoh. Sebab itu cakap saya ni tuan-tuan tak boleh nak ambil untuk jadikan panduan tuan-tuan bertemu dengan Allah. Cuma perkataan-perkataan insan bodoh yang nak balik menemui hadrah Allah Rabbul Izzah. Kalaulah saat kita balik bertemu dengan Allah besok, Allah tak pandang muka kita, macam mana tuan-tuan? Kalaulah besok saat kita balik jumpa Allah, Nabi tak nak tengok muka kita, macam mana tuan-tuan? Dalam dunia ni, kalau kita balik kampung, mak kita tak nak tengok muka kita, kita rasa sedih dan kita rasa kecil hati sangat-sangat. Ada orang mesej saya, Ustaz, saya anak yang dipinggirkan. Saya balik kampung, mak saya tak pandang pun muka saya, Ustaz. Ayah saya buat tak tahu je sebab saya miskin. Saya cakap dengan dia, cuba kamu bayangkan, dalam dunia lagi kamu rasa kecil hati dan kamu rasa sedih. Saat besok kalau kamu balik, Allah tidak mahu memandang wajah kamu kerana kamu malu dengan rahmat Allah. Kamu malu nak beramal dengan agamanya. Kamu malu untuk beramal dengan Islam ini. Apa kata orang? Apa kata masyarakat? Kalau aku beramal dengan Islam dan Islam itu agama Allah, di akhirat besok Allah malu untuk memandang wajah hamba-Nya yang malu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kehidupan ini. Tuan-tuan, di mana kita ingin pergi lagi
di mana kita ingin menagih simpati dan kasih. Sebab itu tuan-tuan, saya nasihatkan diri saya dan tuan-tuan, perkara yang akan mengalir selepas kematian kita adalah ilmu yang kita ajarkan. Kalau kita tak dapat duduk tempat itu, jangan tinggal majlis ilmu, tuan-tuan. Carilah kenapa. Kerana orang yang sentiasa berada dalam majlis ilmu, pertama, hidup dia sentiasa dalam rahmat. Percayalah. Percayalah tuan-tuan. Wahai anak muda semua, kalau kamu nak rahmat Allah, kejarlah majlis ilmu. Walaupun kamu tidak boleh menjadi orang alim, kerana inilah tempat dan ruangnya rahmat Allah yang turun seumpama mutiara-mutiara hujan yang sedang turun daripada langit. Kedua, kejarlah majlis ilmu, kerana disitulah tempat keampunan daripada Allah. Orang bertanya kepada saya, Ustaz, kenapa saya sakit? Jawapan dia, dosa. Tuan-tuan, kalau penyakit kita masih tak baik-baik, tengok dosa kita. Muslimat, kalau penyakit kalian masih tak baik-baik, tengok dosa kalian. Saya tak tinggal semayang, Ustaz. Kalau kalian ada suami, pernah tak kalian tinggikan suara dengan suami kalian? Kalau kalian ada suami, pernah tak kalian mengkecilkan hati suami kalian? Maka ubatnya minta maaf dengan mereka. Suatu hari Imam Syafi'i ketika saat tuanya, orang bertanya kepada Imam Syafi'i, wahai Imam Asy-Syafi'i, saat engkau tua, kenapakah engkau masih sihat dan boleh melompat-lompat seperti mana orang muda? Imam Syafi'i menjawab, kerana saat zaman mudaku, aku tidak melakukan maksiat. Tuan-tuan, Nabi nyatakan dalam satu hadis tentang sakit ini, siapa-siapa yang sakit, Allah kafarahkan dosanya setiap hari 100 kali, dan Allah memberikan rahmatnya setiap hari 100 kali. Tuan-tuan, kalau Allah kafarahkan dosa kita, kita ada dosa lah. Tapi kita tak ngaku kan, tuan-tuan? Walaupun Nabi kata kita ada dosa, kita tak mengaku kan? Kita rasa kita orang baik. Cari majlis ilmu. Kerana orang yang berada dalam majlis ilmu, ia akan dikurniakan sakinah, yakni ketenangan. Percaya tuan-tuan, kalau tuan-tuan ada masalah, selalu resah dalam hidup, rajin duduk dalam majlis ilmu. Tuan-tuan, saya orang bodoh, tapi saya bantu orang nak mengaji. Madrasah saya tak minta 1 sen pun duit makan, duit minum. Orang tanya dengan saya, komitmen saya sebulan untuk 3 madrasah saya, 2 di Selangor yang telah beroperasi hampir 40 tahun. Madrasah saya sendiri 25 tahun, tuan-tuan. Dan madrasah saya di Kuala Terengganu sedang dalam pembinaan, baru buat masjid, tak siap lagi pun.
Komitmen madrasah kami terlalu tinggi dengan keadaan sekarang hampir 80,000 sebulan. Alhamdulillah tuan-tuan, saya tak menarsah pun. Allah angkat keresahan dalam hati saya sehingga hari ini. Saya tak fikir tuan-tuan macam mana makan, minum, api air dan perbelanjaan apa yang saya perlu buat setiap bulan. Syukur tuan-tuan, saya tak rasa kegelisahan itu. Rupanya benarlah. Orang yang berada dalam majlis ilmu dan mereka yang membantu untuk orang lain memperolehi ilmu, Allah kurniakan ketenangan, sakinah di dalam hati mereka. Saya cakap apa yang saya lalu, tuan-tuan. Kalau saya tak lalu, saya tak nak cakap. Ini yang saya lalu sepanjang puluhan tahun. Orang tanya saya, Ustaz, macam mana Ustaz selesaikan 80,000 sebulan selama beberapa tahun? Saya kata, saya tak tahu. Saya tak ada perniagaan. Saya tak ada sumbangan ikhlas yang sering saya buat. Saya tak ada apa-apa. Cuma jawapan saya hanya ada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hati saya sentiasa berkata, Ya Allah, janganlah kau tinggalkan hamba-Mu ini, Ya Arhamar Rahimin. Walaupun saat hamba-Mu ini jatuh kepada kesalahan, dosa dan maksiat, tetapi tolonglah jangan kau tinggalkan hamba-Mu ini untuk berbuat kebaikan saki baki umurnya, yang insan ini tidak tahu bilakah saatnya insan ini akan bertemu dengan hadrah Allah. Tuan-tuan, orang yang berada di dalam majlis ilmu, apa yang akan diperolehinya? Keberkatan. Kalau kita nak berkat, carilah majlis ilmu, tuan-tuan. Biar jadi macam lebah, jangan jadi macam lalat, kata ulama. Lebah ini di mana pun ia berada, dia sentiasa mengenal madunya. Jangan jadi seperti lalat, walaupun madu berada di hadapannya, ia tetap mencari sampah-sampah yang keji dan kotor. Tuan-tuan, walaupun kita bukan besar ilmunya, tetapi biar jadi lebah yang kecil makhluknya, tetapi memberikan besar manfaat kepada seluruh manusia yang ada dalam dunia. Tuan-tuan, Nabi adalah kekasih Allah, tapi Nabi korbankan dirinya untuk kita. Nabi lukakan tubuhnya untuk kita. Nabi jadikan darahnya jatuh di bumi untuk kita. Tapi apa kita buat untuk Nabi? Apa yang telah kita balas pengorbanan Nabi? Tuan-tuan, kita nak sayang orang lain pun tak boleh. Kita nak maafkan kesalahan orang lain pun tak boleh. Kerasnya hati kita sehingga kita berkata, aku tidak maafkan dia, sehingga besok di hari kiamat. Kejinya kita, tuan-tuan. Busuknya kita, hinanya kita, buruknya kita. Nabi kata apa lagi, tuan-tuan?
Tuan-tuan, kalau kita duduk dalam majlis ilmu, apa yang kita perolehi? Hidayah. Tuan-tuan bacakan hadis. Orang yang berjalan kepada jalan ilmu, Allah akan tunjuk di dalam syurga. Jalan syurga ni kan jalan kebaikan. Allah bagi kita hidayah kan? Tuan-tuan, kalau Allah bagi kita hidayah, kita buat salah, terus kita ditegur oleh Allah. Kau salah ni. Ni namanya hidayah. Kau tengah sombong ni. Ni namanya hidayah. Kau tengah dengar benda tak baik ni. Ni nama hidayah. Bukan kita terus jadi jahat. Ini nama dia istidraj. Allah tak butakan mata kita, tetapi mata kita terus tengok maksiat. Orang tak tahu, tapi Allah tahu. Allah tak pekakkan telinga kita, tapi telinga kita terus dengar maksiat. Orang tak tahu, tapi Allah tahu. Tapi Allah tak tarik dunia kita. Allah bagi lagi. Allah panjangkan lagi umur. Kau buatlah maksiat sepuas-puas kau. Tapi ingat, besok kau balik menemui aku, tidak ada jalan berpatah balik. Tidak ada jalan taubat saat itu, dan tidak ada jalan kebaikan lagi pada saat itu setelah engkau bertemu dengan aku, kata Allah. Tuan-tuan, sambungan hadis ini saya cepatkan. Dah hampir pukul 9. Apa kata Nabi? Au ajra nahara, au hafara bi'ra. Kita buat saliran air ataupun kita buat perigi, tuan-tuan. Ceritanya macam ni, bukan buat perigi, tapi perigi yang kita buat menjadi manfaat kepada umat Islam sehingga kini. Jangan buat perigi tapi perigi buta. Biar orang dapat minum, biar orang dapat baik, biar orang dapat manfaat. Tuan-tuan, Ustaz, macam mana saya nak buat perigi sekarang? Macam ni, kita ada duit kan? Tolonglah bayar bil air kawan-kawan yang susah. Kita kan dengar cerita dia tengah susah. Kehidupan sekarang yang terlalu mencabar. Aku ada rezeki, boleh tak aku bayarkan api air engkau? Aku tahu engkau tengah susah. Kau semayang aku dapatlah. Kau ambil wudu aku dapat. Engkau mandi aku dapat. Engkau buat apa aku dapat. Kerana kebersihan itu kesayangan Rasul, dan kebersihan itu kesayangan Allah. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Apa salahnya? Kita ada duit kan? Carilah masjid di tempat kita. Bayarlah air, bayarlah api, jadilah orang cerdik untuk mendapat kebaikan. Jika sebulan itu kita bayarkan bil air dan bil api masjid di qaryah kita, tuan-tuan, jangan melihat masjid aku banyak duit, jangan melihat tabung masjid aku banyak duit, tetapi kita lihatlah bagaimana untuk aku masuk syurga Allah dengan jalan duit yang ada pada diriku dan simpananku. Sebulan kita bayarkan bil air masjid. Berapa ramai orang yang semayang kita dapat. Berapa ramai orang yang ambil wuduk kita dapat. Berapa ramai orang yang melepaskan hajatnya kita dapat dengan kita memudahkan urusan orang lain. Tuan-tuan,
Kita ni kadang-kadang nak buat baik, suka tengok orang. Tak payahlah. Tuan-tuan, kalau kita bayarkan bil api masjid di tempat kita, kita harap, ya Allah, mudah-mudahan besok kubur aku terang ya. Kerana aku telah menerangkan rumahmu, ya Allah. Besok saat aku mati, tolonglah terangkan rumahku di alam barzah. Kerana selama mana hidup aku ini, aku telah berusaha untuk menerangkan rumahmu, ya Allah. Ya Allah, kerana orang yang memuliakan rumahmu, pasti engkau akan memuliakan insan itu, ya Arhamar Rahimin. Apa kata Nabi, amalan yang mengalir selepas kematian, tanam pokok kurma, kata Nabi, ataupun keadaan sekarang, tanamlah pokok buah-buahan, dan biarlah pokok itu dapat dimanfaatkan oleh orang sekeliling, mereka menikmati buah-buahan tersebut. Tuan-tuan, sekarang nak tanam pokok dah susah. Kalau ada duit, bagi makan orang, tuan-tuan. Kalau ada duit, bagi makan orang Saya serulah orang yang hadir pada malam ni, kalau kita ada harta, belajar bagi makan orang. Tuan-tuan, kalau kita tak nak lapar besok di padang mahsyar, dalam dunia ni belajar kenyangkan orang. Tak rugi, tuan-tuan. Sebab ini pesanan yang pertama Nabi selepas daripada hijrah. Nabi kata, sebarkan salam, hubungkan silaturrahim, beri makan. Yang keempat, Nabi kata, sallu fil laili, semayang malam. Bagi makan, tuan-tuan. Kita usaha belajar untuk tempat kita, beri kita makan. Besok 10 Muharram kan, disunatkan kita lebihkan isi rumah kita. Jangan kedekut dengan isi dan anak-anak, lebihkan besok makanan isi rumah. Tuan-tuan, cari anak yatim kalau ada. Cari anak yatim, buat baik dengan mereka. Tuan-tuan, tak jumpa anak yatim tak apa. Kalau ada orang susah di tempat kita, cari mereka. Cari mereka, tuan-tuan. Kita menyampaikan satu hajat saudara kita yang Islam, Allah akan sampaikan 1000 hajat kita besok dekat akhirat. Kat sana susah, tuan-tuan. Susah kat sana. Ramai orang cari kita. Orang yang kita mengumpat cari kita. Orang yang kita maki dulu cari kita. Orang yang kita benci cari kita. Orang yang kita zalim dulu cari kita. Semua orang cari kita. Semua orang mahukan kita. Kita nak lari mana masa tu? Semayang tak banyak, amal tak banyak, tapi semua orang cari kita. Tuan-tuan, dalam dunia ni, kalau kita nak pergi satu-satu tempat, kita akan lalu immigration, betul tak? Kalau kita bawa benda salah, takut tak, tuan-tuan? Kita kata nanti orang akan tangkap aku. Kalau dia dapat benda salah, pihak immigration akan masukkan aku dalam penjara. Tuan-tuan, kita nak terbang pergi alam akhirat. Ada tak benda salah yang kita bawa? Cek, tuan-tuan. Saya periksa dan tuan-tuan periksa. Ada tak benda salah lagi yang aku bawa ni? Aku takut nanti immigration Allah periksa aku. Dan mereka tangkap aku. Dan mereka lemparkan aku ke dalam neraka Jahannam. Tuan-tuan, kalau dunia ni kita ada perasaan takut itu, tak adakah perasaan takut itu besok di akhirat? Tanamkan
dan isikan perasaan itu untuk Allah dan Rasul. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Au bana masjidan. Kalau ada orang buat masjid, berlumba-lumba untuk lemparkan harta kita untuk dirikan masjid. Yang terakhir kata Nabi, au warasa mushafan. Kalau ada harta, tengok tempat yang mana orang baca Quran, wakafkan Quran. Au taraqa waladan yastaghfiru lahu ba'da mautihi. Ataupun dia ada tinggalkan anak, yang mana anak itu sentiasa meminta ampun untuknya selepas kematiannya. Untung kita, tuan-tuan, kalau kita ada anak yang selalu minta ampun untuk kita. Percayalah, tuan-tuan, apa yang Nabi sebut, saya pegang sungguh-sungguh. Pada akhir kuliah saya, tuan-tuan, saya kongsikan perkara yang terakhir yang Nabi sebut, ataupun seorang anak yang minta ampun untuknya selepas kematiannya. Antara salah satu amalan ayah kami, itu almarhum Ustaz Ghazali bin Hasbullah. Setiap bulan, tuan-tuan, dia akan kumpulkan anaknya, menantunya dan cucunya untuk bacakan tahlil bagi arwah ibu dan ayahnya. Bertahun-tahun, tuan-tuan, amalan itu sewaktu ia hidup, dia buat dengan kami, tuan-tuan. Selepas kematiannya pada 12 tahun yang lalu, amalan yang dibuat oleh ayah kami, saya sebagai anak nombor 3, tuan-tuan, saya yang teruskan amalan itu sehingga sekarang. 12 tahun ia telah meninggalkan kami, tetapi kami setiap bulan tidak pernah meninggalkan untuk mengumpulkan cucunya, anak-anaknya, menantunya. Saya akan kumpulkan seluruh adik-beradik saya, ipar duai saya, anak saudara saya setiap bulan. Kami akan membacakan tahlil untuk arwah ayah dan ibu kami, atuk dan nenek kami setiap bulan. Benarlah, apa kebaikan yang pernah kita buat pada orang lain di dalam hidup kita, kita juga akan mendapat kebaikan itu selepas kematian kita. Percayalah, percayalah, percayalah. Jika sesuatu kebaikan yang kita istiqamahkan, yang pernah kita buat untuk orang lain semasa hidup kita, setelah ketiadaan kita, kita akan dapat kematian yang sama, kita akan dapat kebaikan yang sama, tuan-tuan. Percayalah, ini yang dijanjikan kepada kita akan orang yang berbuat amal saleh. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya rasa cukup. Setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Ada beberapa perkara yang nak saya tinggalkan supaya kita besok dalam keadaan mudah untuk balik bertemu Allah. Pertama, tuan-tuan jangan tinggalkan surah Al-Insyirah, Alam Nashrah, selepas waktu maghrib dan subuh sebanyak 3 kali. Lepas semayang maghrib 3 kali, lepas semayang subuh 3 kali. Mudah-mudahan saat sakaratul maut kita mudah. Kedua, tuan-tuan jangan tinggalkan surah At-Taubah 128, 129. Ayat apa tu, Ustaz? Kalau saya baca, tuan-tuan mesti ingat. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Siapa yang beramal dengannya, sekurang-kurang tuan-tuan baca 3 kali selepas maghrib dan subuh.
dia tidak akan ditimpakan dengan musibah kematian yang mengejut. Tuan-tuan, bagaimana orang yang biasa beramal dengan ayat ini jika satu hari dia lupa akan ayat ini? Dia tidak akan boleh membacanya. Maka inilah tandanya yang dia akan balik menemui Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan inilah orang yang dipilih oleh Allah untuk bersiap sedia. Orang yang beruntung, kata Nabi, wa amila lima ba'dal mauti. Dan yang ketiganya, tuan-tuan, saya ingin tinggalkan kepada tuan-tuan satu perkara untuk kita mudah sakaratul maut. Lazimkan bersedekah di dalam hidup kita, walaupun bukan dengan jumlah yang banyak, tetapi jadikan amalan yang istiqamah. Insya-Allah orang yang melazimi akan sedekah, mudah saat sakaratul maut ia dan mudah saat ia bertemu dengan Allah. Kenapa, tuan-tuan? Orang yang boleh melepaskan dunianya saat hidupnya, saat ia balik menemui Allah, dia sudah tidak sayang untuk melepaskan dunianya, kerana dia akan menemui kekasihnya Rabbul Izzah. Saat ia telah belajar di dalam masa ia hidup ini, ia melepaskan perkara yang dia sayang. Saat ia tiba masanya untuk dia bertemu dengan kekasihnya Rabbul Izzah, dia sudah melepaskan segala perkara yang pernah ia sayang semasa hidupnya, kerana dia akan memilih Allah daripada dunia. Saat ia diberi pilihan, wahai fulan bin fulan, jika engkau diberi pilihan untuk engkau tetap lagi di dalam dunia, ataupun engkau diberi pilihan untuk engkau bertemu dengan Allah Rabbul Izzah, saat itu ia boleh berkata kepada malaikatul maut, aku memilih untuk bertemu dengan Tuhanku yang maha tinggi. Aku memilih untuk menemui akan kekasihku yang telah lama aku rindui. Aku memilih untuk bertemu dengan Allah Rabbul Izzah, kerana kita telah mula melepaskan perkara yang kita sayang di dalam dunia untuk kita menemui Allah yang amat kita sayangi. Tuan-tuan, saya pada akhir kuliah saya mohon ampun, saya mohon maaf atas ketidaksopanannya saya di dalam kuliah ini. Minta ampun, minta maaf jika apa yang tuan-tuan harapkan tuan-tuan tidak dapat pada malam ini. Saya minta ampun. Inilah hakikatnya orang bodoh, inilah hakikatnya orang tidak ada ilmu, cuma digelar ustaz, tapi pada hakikatnya si bodoh yang malang. Walaupun digelar berbagai gelaran, hakikatnya adalah insan yang bodoh serta dalam keadaan yang terumbang-ambing, yang tidak tahu jalan balik untuk menemui Allah Rabbul Izzah. Wa akhirul kalam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, izinkanlah kami semua menyebut akan nama-Mu, walaupun mulut kami penuh dengan kekotoran dosa dan maksiat.
Ya Allah, izinkanlah lisan-lisan kami dan mulut kami ini memuja-muja dan memuji akan nama-Mu, Ya Allah. Khususnya kami dapat menyebut nama-Mu saat kami sakaratul maut. Ya Allah, jadikan lisan kami ini tidak keluh dan kami tidak lupa akan-Mu, Ya Allah. Saat kami menemui Engkau kelak, Ya Arhamar Rahimin, Ya Allah, pimpinlah lisan kami, hati kami dan seluruh anggota zahir kami ini ke jalan Engkau yang lurus. Jika kami sedang tersesat, Ya Allah, tolonglah tegur kami, tolonglah pimpin kami, tolonglah tarik tangan kami, Ya Allah, daripada jalan kesesatan, agar kami tidak terus sesat dan terus sesat, Ya Allah. Ya Allah, kami mohon dengan bersungguh-sungguh, Ya Allah, jika kami sedang menuju ke jalan neraka Engkau, Ya Allah, tolonglah tahan kami, Ya Allah. Tolonglah tahan kami, Ya Allah. Tolonglah tahan kami agar tidak terus menuju kepada neraka Engkau, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, pada saat akhir hidup kami, tolonglah bantu kami untuk kami jadi insan yang baik. Kami tak kuat, Ya Allah. Kami selalu jatuh bangun, Ya Arhamar Rahimin. Kami terlalu lemah, Ya Allah. Boleh tolonglah, Ya Allah. Boleh tak Kau tolong kami, Ya Allah? Boleh tak kami dapat sedikit daripada rahmat Engkau? Boleh tak kami dapat sedikit daripada kasih sayang Engkau, Ya Allah? Ya Allah, unsur ilaina, unsur ilaina, unsur ilaina, unsur ilaina, unsur ilaina, Ya Allah. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.